Harta benda musnah serta kehilangan orang tersayang merupakan senario yang perlu dihadapi penduduk terjejas banjir. Dan ketika program Task Force Pasca Banjir Anjuran Youth Power Club YPC di Jeli, Kelantan, keresahan yang disuarakan seorang pelajar dan warga emas antara reaksi yang dirakam lensa kamera. Minggu lepas aja, Pak. Minggu lepas aja, Pak. Sekolah dah minggu lepas? Baju sekolah ada lah. Beli dah? Beli dah. Lepas tu, gimana? Anjuk banjir. Anjuk banjir. Apa lah dah beli? Selah. Selah, ya? Lepas tu, nak ke sekolah minggu lepas? Tak ada baju. Nurul Syamimi Muhammad, murid Sekolah Kebangsaan SK Jeli 2, sedih dengan kehilangan baju sekolahnya yang hanyut di bawah arus. Tambahan pula keluarganya tidak dapat membeli baju baru berikutan kekangan kewangan berikutan banjir. Manakala seorang warga emas, Mariam Abdullah, 87 tahun dari Kampung Jeli, hiba apabila mendapati semua barangannya musnah, dan lebih memilukan apabila suaminya, Umar Muhammad, yang berusia 93 tahun juga uzur.